Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bagaimana tuan-puan pada kesempatan kali ini? Adakah suaranya dah terdengar ke belum tuan-puan? Bagaimana tuan-puan? Ya, sekejap saya settlekan dulu. Oke. Oke tuan-puan, bagaimana suara dah terdengar ke belum? Sila tuan-puan tuliskan di ruangan komen. Oke, dah oke tuan-puan ya. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, baik kita mulakan kelas kita pada pertemuan yang pertama ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Apa khabar tuan-puan semua? Lama kita tak jumpa tuan-puan, dan alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini, episod yang pertama, siri yang pertama, insyaallah kita akan berbincang berkenaan dengan teknik hadam. Teknik hadam Al-Quran dengan buku yang terbaru insyaallah. Dan saya ucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an. Selamat datang kepada semua peserta tuan-puan ya. Baik tuan-puan, pada pagi hari ini suara saya dah terdengar tuan-puan ya. Okey, dah jelas ke belum tuan-puan suara saya? Cuba tuliskan di ruangan komen. Suara saya dah terdengar tuan-puan ya. Alhamdulillah, baik, suara dah clear. Okey tuan-puan, jadi bagi tuan-puan yang baru join Facebook daripada Pusat Tahfiz At-Taqwa, jadi nama saya ini Angga Saputra. Ya, mungkin tuan-puan dah tak asing lagi bagi tuan-puan, sebab dulu di At-Taqwa saya sudah bersiaran live kelas Nahu. Itu ada, tak silap saya, 71 entah 72 siri itu. Jadi pada pagi hari ini saya kembali dipercayakan untuk berbincang, memimpin perbincangan. Sebenarnya saya untuk mengajar, kata mengajar ini sebenarnya belum layak sangat lagi tuan-puan. Jadi pada pagi hari ini saya diberikan kesempatan lagi. Kalau bahasa kitanya, saya didahulukan selangkah daripada tuan-puan. Mungkin saya nak menunjukkan kepada tuan-puan pada pagi hari ini satu lagi
Kehebatan bahasa Arab, jadi bahasa Arab itu luas tuan-puan, ada kelas nahu, ada kelas sorof, ya. Pada hari ini saya nak tunjukkan kepada tuan-puan satu teknik lagi, yang mana teknik ini tuan-puan diasasi ya oleh salah seorang pensyarah daripada UIA, itu Ustaz Dr. Wan Rusli. Jadi itu sebenarnya daripada beliau lah ya. Dan kitab yang akan kita gunakan ada 3. Ini kitab yang pertama, Teknik Faham dan Hadam Kata Dasar Al-Quran. Ini beliau yang tulis tuan-puan, Dr. Wan Rusli ya, pensyarah UIA, orang Malaysia tuan-puan. Tak silap saya, Dr. Wan Rusli ini dia orang Terengganu. Orang Ganu. Oke, kemudian kitabnya tuan-puan, ada juga ini Latihan Kaedah Dasar Bahasa Arab. Jadi dia memang fokusnya ke kata dasar Al-Quran. Ini kitabnya warna pink tuan-puan ya. Dan satu lagi, ini juga beliau ya. Ini Senarai Perkataan Paling Kerap Berulang Bahasa Arab. Jadi ini semua berkenaan dengan kata dasar ya. Kemudian 3 kitab ini tuan-puan boleh tuan-puan dapatkan, boleh tuan-puan mesej admin Pusat Tahfiz At-Taqwa. InsyaAllah tuan-puan ya. Itu 3 kitab ni itu RM90 sahaja, siap pos. Ya, siap pos sampai ke rumah tuan-puan RM90 Malaysia sahaja. RM90. Okey tuan-puan ya. Baik tuan-puan, pada pagi hari ini dan saya mengucapkan terima kasih banyak kepada tuan-puan yang dah join kelas kita pada pagi hari ini. Kemudian saya mohon maaf kepada tuan-puan nantinya ketika ada kesalahan, ketika ada kekurangan, ada yang kurang berkenan kepada tuan-puan, tolong maafkan saya tuan-puan ya. Saya anak muda tuan-puan, kadang silap-silap kata, silap-silap perkataan, mohon dimaafkan. Tulis di ruangan komen tuan-puan, boleh ke tak boleh tuan-puan? Tulis di ruangan komen silakan. Okey, boleh ke tak boleh? Okey ya. Ini pertama kali bertemu. Fursah sa'idah biliqa'i. Okey, Puan Nora, alhamdulillah. Okey tuan-puan ya, boleh kita mulakan tuan-puan ya. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Kita mula untuk siri yang pertama, teknik hadam ya, kaedah asas kata dasar bahasa Arab Al-Quran, yang mana ini sebenarnya oleh Dr. Wan Rusli ya. Dan pada hari ini saya akan menyampaikan untuk tuan-puan semua. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita mula kelas kita dengan bacaan Al-Basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey tuan-puan. Fokus kelas ini sebenarnya adalah kata dasar. Jadi banyak dalam memahami Al-Quran tuan-puan. Jadi fokus kelas kita ini adalah kata dasar. Ya, kata dasar dalam Al-Quran. Baik, dalam bahasa Arab. Baik, fokus tuan-puan. Yang mesti tuan-puan fahami adalah bahawasanya tuan-puan, bahasa Arab ini untuk memahaminya itu ada nahu, ada sorof. Kalau nahu tu baris hujung yang saya dah bincang dengan tuan-puan. Kenapa dibaca Allahu? Kenapa dibaca Allahi? Kenapa dibaca Allaha? Baris hujungnya berubah-ubah. Itu nahu. Ya? Kalau sorof lagi, kenapa berbentuk patah perkataan tersebut? Kenapa dibaca maktubun? Kenapa dibaca kitabun? Kenapa ini miktabun? Okay kan? Dia yang menyusun satu kalimah itu tersebut. Okey. Sekarang yang akan kita bincang itu kata dasar. Jadi dalam bahasa Arab itu tuan-puan, jadi bahasa Arab itu ada kata dasarnya. Ini yang perlu kita tahu tuan-puan. Kalau tuan-puan nak memahami makna daripada Al-Quran, ya, kalau tuan-puan nak memahami, kita orang Melayu ni tuan-puan, yang memang bahasanya bukan bahasa Arab, nak faham Al-Quran tuan-puan, tanpa tengok terjemahan, kita wajib tahu apa tuan-puan? Kata dasarnya apa? Tu dia. Salah satu caranya itu adalah kata dasar. Okey, boleh ya? Dah, sekarang tuan-puan tengok. Misalnya tuan-puan, ada patah perkataan, ya, kitabun. Ini saya ambil yang mudah-mudah sajalah. Kitabun.
Ya, kitabun, buku. Ya kan? Kitabun, buku. Kemudian ada patah perkataan misalnya tuan-puan, maktabun. Nah, maktabun. Maktabun, meja. Kan? Meja. Kemudian ada patah perkataan misalnya tuan-puan, apa namanya? Patah perkataan yaktubu. Nah, yaktubu. Yaktubu ini apa tuan-puan? Yaktubu ini adalah menulis. Menulis. Yang mana sebenarnya tuan-puan, kitabun, maktabun, yaktubu ini satu kata dasar. Apa kata dasarnya? Ada kaf, ada ta, ada ba. Ada tak kafnya? Ada, ini ada kaf. Kaf. Ini ada kaf, ada kaf. Ada tak tanya, ada ini tanya, ini tanya, ini tanya. Kan? Ada tak ba, ada ini ba, ini ba, ini ba. Oke ya? Bermakna apa tuan-puan? Bermakna dalam bahasa Arab, dari satu kata dasar ini, dia boleh membentuk belasan hingga puluhan kata yang lain. Kan? Hingga puluhan kata yang lain. Maka salah satu kaedah kita untuk memahaminya perkataan tersebut apa? Dengan mengetahui kata dasarnya apa. Oke, boleh ya? Kata dasarnya adalah kaf, ta, dan juga ba. Dari kaf, ta, dan juga ba ini tuan-tuan, lahirlah kata kitabun, lahirlah kata maktabun, lahirlah kata yaktubu. Nah, itu yang akan kita bincang nanti sampai habis kelas. Tak tahulah sampai sidi berapa nih. Oke, boleh tuan-puan ya. Dan kita buat perlahan-perlahan saja. Tak perlu laju-laju. Saya tak nak laju-laju. Ya, buat apa laju-laju tuan-puan? Belajar itu perlu proses. Oke, boleh ya. Nih tulis di ruangan komen tuan-puan. Faham ke tidak tuan-puan? Apa yang akan kita pelajari itu? Tulis di ruangan komen. Silakan. Faham ke tak faham tuan-puan? Jadi fokus kita itu kata dasar lah. Jadi nanti tuan-puan melihat ayat Al-Quran, tuan-puan tahu kata dasarnya apa. Oke, boleh ya? Oke, faham tuan-puan ya? Faham, baik. Yang ikut kelas tulis di ruang komen. Oke, baik. Dan di dalam buku ini, ada kamus Al-Quran. Ini spesial lah bagi tuan-puan yang punya buku ini. Jadi kamus Al-Qurannya nanti itu tuan-puan, itu akan membantu tuan-puan untuk mengetahui. Ada kata dasarnya. Macam ni kan, ada kata dasar. Dan dari kata dasar itu akan ada kalimah-kalimah yang turunannya. Dari kata dasar itu tuan-puan, apa saja kalimah yang ada di dalam Al-Quran berkenaan dengan kata dasar tersebut ada di sini. Jadi sangat-sangat hebat. Kalau tuan-puan punya buku inilah, insya-Allah membantu tuan-puan. Apapun dalam patah perkataan Al-Quran yang tuan-puan jumpai ada dalam kamus ini. Percaya dengan saya. Saya dah pernah cuba tengok tuan-puan. Ada semua. Cuma masalahnya kita tahu ketidak kata dasarnya itu apa. Kan itu masalahnya sekarang. Yang kita perlu tahu tuh kata dasarnya apa. Tuh misal contoh tuan-puan ya. Ada patah perkataan yahtalifun. Yahtalifun. Kita nak tahu terjemahan yahtalifun ini, pentinglah kita tahu apa benda yahtalifun ini. Maka nanti di kamus itu tuan-puan cari di kha, la, dan juga fa. Dapatlah ini tu nanti. Dapat ini ada nanti dalam kamus tersebut. Boleh ya? Kalau kita tak guna kamus, Ustaz, boleh tak kita tahu terjemahan ini apa? Boleh, tapi perlu proses. Saya katakan kepada tuan-puan, nak tahu terjemahan ini, kalau tuan-puan tak tengok kamus, boleh ke tak boleh? Boleh, tapi perlu proses.
Sebab ada kaedah-kaedah yang mesti kita tahu nanti. Di dalam kitab ini ada 20 kaedah untuk tuan puan tahu. Patah perkataan itu terbentuk daripada apa saja. Kan? Maka yakhtalifun ini sebenarnya apa tuan puan? Ya, mereka berselisih. Mereka berselisih. Mereka berselisih. Yakhtalifun. Dari mana dapat mereka ini? Dari mana dapat berselisih ini? Nanti kita bincang pada episod-episod seterusnya. Cuma yang nak saya bagi tahu kepada tuan puan, fokus kelas kita adalah bagaimana nak tahu kata dasar daripada Al-Quran. Tulis di ruangan komen setakat ini, jelas ke tidak? Sila tuan. Jelas ke tidak? Silakan. Dah, sila. Saya tak nak laju-laju. Saya nak perlahan-perlahan saja. Okey tuan puan ya? Boleh tuan puan ya? Boleh ya? Okey, dah. Jelas ya? Dah, insya-Allah di akhir kelas kita, ya, di akhir kelas kita tuan puan, insya-Allah nanti saya akan buat latihan untuk tuan puan supaya setiap kelas kita tuan puan faham. Supaya setiap kelas kita tuan puan adalah dapat sikit-sikit macam tu. Walaupun tak dapat banyak, ada dapat sikit-sikit. Itulah yang akan saya buat nanti di akhir kelas. Ada latihan-latihan. Jadi saya tanya, tuan puan tulis di ruang komen lah kan. Okey, boleh ya? Dah, sekarang kita teruskan. Baik. Okey, fokus tuan puan ya. Sekarang kita teruskan. Ambil perhatian. Baik. Jadi kita fokus kita memang kitab itu kata dasar. Jadi dari kata dasar itu nanti kita memahami ayat tuan puan ya, insya-Allah. Okey, sekejap. Okey. Ada tak perbincangan gramatikalnya Ustaz? Ada. Gramatikal juga dibincang tuan puan. Okey, baik. Nah, sekarang tuan puan tengok. Okey, dalam kitab ini tuan puan akan ada 20 kaedah terpilih. Dia tak banyak, 20 kaedah saja. Kenapa hanya 20? Sebab ini yang perlu untuk difahami, dihadamkan dalam melihat kita ketika membaca ayat Al-Quran. Dan yang saya sarankan untuk tuan puan, yang saya pesankan satu tuan puan, jangan beranggapan ketika kita dah pandai, dah tahu kata dasar, dah boleh lihat kamus, kita boleh memahami ayat itu terus. Tidak tuan puan. Ayat Al-Quran ini tinggi. Ini dipesankan oleh Dr. Warusli. Ayat Al-Quran itu tinggi. Dia ada balaghah di dalamnya. Dan ada frasa-frasa tuan puan mungkin yang kita tak boleh memahaminya. Yang paling penting, dan jangan tuan puan tinggalkan ketika tuan puan nak memahami ayat Al-Quran, rujuk tafsir. Tafsir apa? Banyak. Ada tafsir Al-Azhar, ada tafsir Ibnu Katsir yang sudah diterjemahkan dalam bahasa Melayu. Itu pesan saya. Jangan sementara-mentah kita dah belajar bahasa Arab tanpa tengok terjemahan, kita dah fahami ayat ini. Tak boleh tuan puan. Itu yang nanti yang banyak sesat tu. Kita tak boleh tinggalkan tafsir. Sebab apa? Ayat Al-Quran ini kalamullah. Ayatnya tinggi tuan puan. Kan? Perlu pemahaman yang betul-betul. Maka jangan tuan puan tinggalkan tafsir untuk membantu tuan puan memahami ayat. Boleh ya? Tulis di ruangan komen tuan puan. Clear ke tidak? Silakan. Clear ke tidak? Okey. Okey ya. Clear tuan puan ya. Jadi itu pesan saya selalu. Dan Dr. Warusli pun pesankan dalam kitabnya, jangan kalau kita nak memahami ayat tak tengok tafsir, itu keliru. Tak mentang dah pandai nahu sorok. tak tengok apa? Tak tengok tafsir dah kan. Okey, boleh ya? Okey, clear tuan puan ya. Baik, dah sekarang kita masuk kaedah pertama. Jadi kita terus masuk kaedah pertama tuan puan. Dan di akhir kelas nanti saya akan tunjukkan kamus Al-Quran untuk tuan puan. Okey, sekarang kita masuk satu daripada 20 kaedah. Ya, kita mula daripada pagi hari ini. Kalau tuan puan ada kitab warna hijau ni, kita mula daripada muka surat 2 lah, kaedah terpilih 1. Ya. Dah, sekarang tuan puan tengok.
Kaedah terpilih 1. Oke, nomor 1 daripada 20. Dah. Apa dia tuan-puan? Kaedah yang pertama, mendasari kata dasar. Mendasari kata dasar. Mendasari kata dasar. Dah, oke. Sekarang tuan-puan tengok. Fokus tuan-puan. Dalam bahasa Arab, poin pertama yang mesti tuan-puan fahami adalah kata dasar dalam bahasa Arab itu hampir seluruhnya 3 kata. 3 kata. Asalnya tuan-puan, bahasa Arab tu 3 kata. 3 huruf maksud saya, 3 huruf. Ya, kata dalam bahasa Arab itu asalnya 3 kata huruf. Okay. 4 itu jarang-jarang lah. Kebanyakannya adalah 3 tuan-puan. 3. Boleh ya? Beza dengan kita bahasa Melayu. Contoh bahasa Melayu. Kebahagiaan. Kebahagiaan. Saya nak tanya kepada tuan-puan, kata dasarnya apa? Tulis di ruang. Apa kata dasarnya? Saya nak tanya. Kebahagiaan, kata dasarnya dalam bahasa Melayu kita apa tuan-puan? Tulis di ruangan komen. Bahagia. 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 Ini kata dasarnya. Ya kan? Bahagia kan? Oi, banyaknya tuan-puan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 huruf. Jadi kalau bahasa Melayu, Indonesia kan, bahasa kita ni lah, dia tak beraturan. Bahagia ni banyak ni, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 huruf. Tapi kalau dalam bahasa Arab, itu hebatnya bahasa Arab tuan-tuan. Salah satu uniknya bahasa Arab adalah sepanjang apapun perkataan yang tuan-puan jumpa, asalnya cuma 3 kata saja. Itu yang mesti tuan-puan faham. Contoh, misalnya ambil kata yang tadi, mukhtalifun. Mukhtalifun. Tengok. Mukhtalifun. Mukhtalifun. Panjang sama dengan nih kebahagiaan. Panjang juga. Mukhtalifun pun panjang. Tapi rupa-rupanya dia sama dengan yakhtalifun tadi. Asalnya kho, la, dan juga fa. Misalnya 3 saja rupanya. Jadi huruf mim, huruf ta, huruf waw, huruf nun, itu semua huruf tambahannya. Ini adalah bahasa Arab. Tapi yang jelas apa? Daripada mukhtalifun ini, sepanjang kata ini, rupa-rupa asalnya cuma ini saja. 3 huruf saja. Kho, lam, dan juga fa. Nampak tuan-tuan? Panjang, tapi cuma 3. Panjang juga dalam bahasa Melayu, tapi tidak tuan-tuan. Kata dasarnya juga panjang. Itu hebatnya bahasa Arab. Jadi ingat, bahasa Arab itu kata dasarnya tuan-puan, kebanyakannya adalah 3 kata sahaja. Tulis di ruangan komen, faham ke tidak? Tuh, saya tak nak laju-laju, perlahan-perlahan. Sila, boleh ya? 3 kata saja. Apapun katanya 3 kata. Okey, boleh ya? Okey, dah. Faham tuan-puan ya? Faham ya? Dah, perlahan-perlahan, tak payah laju-laju. Dah. Okey, contoh. Saya ambil 1 kata. Saya ambil 1 kata. Misalnya apa tuan-puan? Misalnya ialah patah perkataan, asal kata hurufnya ha, mim, dal. 3 huruf. Ha pedas ya. Mim dan juga dal. Dari ha, mim dan juga dal, nanti tuan-puan akan dapatkan misalnya ada patah perkataan alhamdu, ha, mim, dal. Kemudian misalnya ada tuan-puan jumpa akan patah perkataan misalnya hamid. Kemudian apa namanya? Mahmud
Ada nama orang Mahmud tuan-tuan, banyak. Mahmudun. Nanti tuan-tuan akan jumpa nanti misalnya ialah Muhammadun. Nah, Muhammadun. Nanti dari sini juga tuan-tuan akan jumpa apa misalnya Ahmadu. Nah, Ahmadu. Banyak. Jadi ketika mana kita tahu kata dasar tuan-tuan, akan ada kata-kata yang lain yang memang berasal dari kata dasar ini yang akan kita tahu juga. Cuma itu kan perlu proses. Nak tahu alhamdulillah terjemahannya apa, Mahmud itu apa, Ahmad itu apa, proses. Tak perlu laju-laju. Kita perlu step by step. Cuma tuan-puan lihat dari semua kalimah ini tuan-puan, alhamdulillah, hamidun, mahmudun, muhammadun, ahmadu, asalnya cuma ha, mim, dan juga dal. Jadi bahasa Arab itu asal kata dasarnya tuan-puan 3 kata sahaja. Faham ke tidak? Sila. Jelas ke tidak? Sila tuan-puan. Boleh ya? Itu yang mesti tuan-puan fahami. Konsep awal yang tuan-puan mesti fahami dulu. Asal kata 3 huruf. Okay, ya? 3 huruf sahaja. Jarang-jarang yang 4, 3 banyak. Jadi nanti kalau tuan-puan tengok komus Al-Quran itu, komus yang ada di dalam kitab ini tuan-puan, ya memang asalnya 3 huruf saja. Ja'ara, jabata, kan, sanaya. Oke, boleh ya? Oke tuan-puan ya? Dah, jelas, mantap. Oke, dah. Sekarang itu poin yang pertama. Jadi kata dalam bahasa Arab itu asalnya 3 huruf. Itu yang pertama. Oke, dah. Faham tuan-puan ya? Oke. Ini banyak ya. Baik. Faham tuan-puan ya? Ramai peserta tuan-puan ya? Alhamdulillah. Baik. Tak apa, ramai ke tak ramai ke, saya tetap mengajar tuan-puan. Oke, itu asal. Asal 3 huruf. Oke, dah. Teruskan. Teruskan ya. Dah, sekarang tuan-puan tengok. Sekarang tuan-puan tengok lagi. Dah, baik ya. Kemudian poin kedua. Oke, ya. Fokus tuan-puan. Yang pertama asal 3 huruf. Ini asal. Oke, dah. Poin yang kedua yang mesti tuan-puan fahami apa tuan-puan? Kata dasar itu mempunyai makna asas. Ini yang mesti tuan-puan faham. Ada makna asas dari setiap kata dasar tuan-puan. Dan ini mesti tuan-puan fahami, mesti tuan-puan kuasai. Oke ya? Jadi kata dasar itu pasti mempunyai makna asasnya. Oke, baik. Sekejap tuan-puan. Oke ya. Oke, baik. Oke ya, sekejap tuan-puan. Ada kendala tadi tuan-puan, sekejap ya. Oke, baik. Oke, mohon maaf sekejap tuan-puan ya. Saya perlu melihat dulu. Ini tersekat tuan-puan dalam apa saya. Oke ya. Oke tuan-puan ya. Semua oke ya? Oke dah. Dah ya, dah. Sekarang tuan-puan tengok. Baik. Jadi patah perkataan itu tuan-puan ada makna asas. Ada makna asas. Dari makna asas inilah yang mesti tuan-puan fahami ya. Berawal dari makna asas ini. Oke, contoh misalnya ada mim, ada lam, ada kaf. Nah, mim, lam, dan juga kaf. Kata dasar ini tuan-puan memiliki makna asas apa tuan-puan? Memiliki. Ini makna asasnya. Memiliki. Oke, ini makna asas. Mim, lam, dan juga kaf ini makna asasnya memiliki. Dah, oke ya, dah. Oke.
Sekarang tuan-puan tengok ya, baik. Dah. Jadi tuan-puan, dari mim, lam dan juga kaf ini tuan-puan, asal makna asasnya memiliki, akan ada tuan-puan jumpa nanti patah perkataan apa tuan-puan? Malikun. Malikun. Apalagi tuan-puan, misalnya yamliku. Yamliku. Apalagi al-mulku. Al-mulku. Oke. Al-mulku. Al-muluk. Oke. Apalagi tuan-puan? Banyak tuan-puan. Misalnya adalah mamlukun. Nampak tuan-puannya? Mamlukun. Dah. Oke. Mim, lam dan juga kaf itu asalnya memiliki. Asalnya patah perkataan ini apa tuan-puan? Mim, lam, kaf, kata asasnya memiliki. Dah. Kemudian dia nanti pecah menjadi malikun. Malikun apa tuan-puan? Pemilik. Malikun pemilik. Kemudian ada yamliku. Yamliku ini memilikilah. Ya kan? Oke. Memiliki. Oke. Yamliku memiliki tuan-puan. Baik. Kemudian misalnya ada al-mulku. Kekuasaan. Kekuasaan. Kemudian ada mamlukun. Mamlukun apa tuan-puan? Hamba. Hamba. Dah. Memiliki jadi malikun. Berubah, ada tambahan alif di sini. Malikun jadi pemilik. Malik yaumiddin. Nih. Yamliku memiliki. Al-muluk kekuasaan. Ini adalah kekuasaan lah. Jadi semua yang dimiliki itulah al-muluk, kekuasaan. Oke ya, kepunyaan al-muluk. Surah al-muluk. Mamlukun hamba. Ini yang dimilikilah, yang kepunyaan Allah Subhanahu wa taala, mamluk. Oke, boleh tuan-puan ya? Oke ya. Jadi nampak tuan-puan, makna asasnya memiliki, dan ketika mana ada patah perkataan yang lain yang sama kata dasarnya, maka tuan-puan tak akan jauh nampak terjemahannya. Tak jauh. Mim, lam, kaf memiliki kata asasnya. Malikun pemilik, yang memiliki. Al-mulku kekuasaan, kepunyaan yang dimiliki. Kemudian ada mamlukun hamba. Hamba kepunyaan Allah Subhanahu wa taala. Kan mamluk kepunyaan. Jadi nampak tuan-puan, ketika mana kita dapat kata dasar itu, kita boleh tahu kata-kata yang lain yang memang berasal dari kata dasar yang sama. Dah, jadi penting untuk tahu apa makna asasnya. Oke, boleh tuan-puan ya? Dah, jelas ke tidak? Silakan tulis tuan-puan, jelas ke tidak tuan-puan? Itu yang kedua. Itu yang kedua. Saya tak nak laju-laju, saya nak perlahan-perlahan saja. Oke ya? Boleh tuan-puan ya? Dah, baik. Oke ya? Dah, baik. Oke, jadi banyak saya jumpa peserta saya pada pagi hari ini. Oleh tuan-puan ya? Dah. Oke, jelas ya? Dah, itu dia. Jadi pertama, asal kata bahasa Arab ada 3 huruf. Itu asalnya. Kemudian yang mesti tuan-puan kuasai nanti, yang mesti tuan-puan fahami makna asas dari 3 huruf itu apa. Kan? Dibantu nanti. Dibantu dengan Qomus Al-Quran. InsyaAllah. Di dalam ni kan ada Qomus ni kan. Oke, nanti dibantu situ kan. Kemudian yang ketiga. Dah, fokus tuan-puan, ambil perhatian. Baik. Oke ya. Oke. Ini dua ni oke tuan-puan ya. Saya padam semua tuan-puan ya. Baik, fokus tuan-puan. Dah. Oke ya, saya padam semua ya. Dah, saya padam semua. Oke ya. Dah. Baik. Tengok tuan-puan. Oke, baik. Dah, yang ketiga. Yang ketiga. Dah, fokus tuan-puan, ambil perhatian. Baik.
dah. Yang ketiga, pengembangan kata dasar. Ini nanti yang dikembangkan itu tuan-tuan. Pengembangan kata dasar. Oke, pengembangan kata dasar. Dalam bahasa Melayu kita tuan-tuan, kata dasar pun boleh dikembangkan. Dengan cara apa tuan-tuan? Ya dengan masukkan imbuhan lah. Misalnya ialah buah. Ditambah imbuhan misalnya berbuah. Tambah misalnya imbuhan buah-buahan. Nampak tuan-tuan? Ditambah imbuhan dalam bahasa Melayu kita. Kan? Boleh ya? Dah. Dalam bahasa Arab pun sama. Bahasa Arab itu tuan-tuan, asal kata dasar itu, kenapa boleh jadi kata yang lain tuan-tuan? Ya sebab ada tambahan imbuhan-imbuhan. Oke ya, baik. Sekarang tuan-tuan tengok. Misalnya ialah ain, ba dan juga dal. Ain, ba dan juga dal. Oke, ada nanti tuan-puan jumpa dalam istilah bahasa Arabnya abdun. Oke, ini asal kan? Ada tak imbuhan? Tak ada. Ain, ba dan juga dal. 3 huruf. Tapi ada tuan-puan akan jumpa misalnya ya'budu. Ya'budu. Mana imbuhannya tuan-puan? Nih. Ada ditambah lain. Kalau tambah yang lain berubah lagi terjemahan. Dah. Apa lagi contohnya misalnya tuan-puan? Ibadah. Ini selalu kita dengarkan. Ibadah. Ada tambahannya apa? Ini tambahannya di sini. Ada alif, ada ta marbutah. Apa lagi tuan-puan misalnya ialah abidun dalam surah Al-Kafirun. Abidun. Apa imbuhannya? Ada waw dan jadi dalam bahasa Arab pun tuan-puan ya, kalau ada patah perkataan yang ada imbuhan-imbuhan tertentunya itulah nanti dia akan menjadi makna tuan-puan, tapi maknanya itu tak akan jauh daripada kata dasarnya. Maka nanti di 20 kaedah ini tuan-puan, kita akan melihat nanti tuan-puan apa saja kaedah-kaedah yang ada penambahan-penambahan imbuhan ini. Itu nanti akan membantu tuan-puan untuk mendapatkan terjemahan yang sebenarnya. Oke, boleh tuan-puan ya? Itu 3 poin dulu untuk pagi ini sebelum kita masuk latihan. 3 poin dulu pagi ini sebelum kita masuk latihan tuan-puan. Saya nak tuan-puan tuliskan di ruangan komen. Poin yang pertama tadi apa? Bahasa Arab itu asal katanya 3 huruf. Itu poin pertama. Poin yang kedua yang mesti tuan-puan fahami apa? Setiap kata dasar ada makna asas. Dari makna asas itu nanti berkembang makna yang lain. Poin yang ketiga apa tuan-puan? Pengembangan kata dasar itu disebabkan ada imbuhan-imbuhan yang dimasukkan di dalam. Kerana ada imbuhan itulah maka berubah terjemahan. Tapi terjemahannya tak jauh lah daripada kata dasar itu. Oke, boleh ya? Dah, baik. Sekarang tuan-puan tulis di ruangan komen. Faham ke tidak? Silakan. Oke. Baik ya? Dah. Faham tak tuan-puan? Dah. Jadi sama-sama kita belajar tuan-puan ya. Kalau ada tuan-puan masa, kelas saya ini setiap hari Jumaat pagi 1 jam sahaja. Kalau tuan-puan ada masa, tuan-puan bersama dengan saya lah, kita lihat kata dasar tuan-puan. Ya, boleh ya? Faham tuan-puan ya? Dah, oke. Jadi pengembangan kata dasar itu karena ada imbuhan-imbuhan. Oke, dah boleh tuan-puan ya? Baik, faham tuan-puan ya? Dah. Kemudian sekarang, dah. Sekarang tuan-puan, misalnya ialah kita ambil latihan. Kita buat latihan. Ya.
Sambil-sambil saya nak tunjukkan kepada tuan-puan Qomus Al-Quran. Qomus Al-Quran. Dan ingat nanti di akhir kelas saya bagi satu kata. Sila tuan-puan ingat di rumah ya. Satu kata yang popular tuan-puan ingat. Satu pertemuan satu kata. Kalau tuan-puan ingat banyak, dua lah saya bagi nanti. Supaya tuan-puan menambah vocab tuan-puan. Ya, nambah vocabulary. Okay, boleh ya? Dah. Misal. Okay, latihan pertama tu tuan-puan tengok, fokus tuan-puan. Misalnya, tuan-puan jumpa, ini ada dalam latihan kitab Al-Fatihah. Al-Fatihah. Al-Fatihah nih contoh, ya kan? Tuan-puan tengok Al-Fatihah. Agak-agaknya kata dasar Al-Fatihah ini tuan-puan, fa, ta, dan ha, atau fa, alif, dan juga ha. Tulis di ruang komen. Fa, ta, ataupun ha, ataupun fa, alif, dan ha. Agak-agaknya mana yang betul? Itu latihan. Sila. Agak-agaknya mana yang betul? Mana yang betul tuh tuan-puan? Oke. Yang betul mana? Yang betul mana? Fa, ta, dan juga ha. Ustaz, kami baru belajar Ustaz. Mana kami tahu fa, ta, ha atau fa, alif, dan ha? Tenang. Jangan risau. Tengok dalam qomus nih. Inilah guna qomus nih tuan-puan. Tuan-puan tengoklah di qomus nih, di huruf fa. Dia nih sesuai dengan abjad, sesuai dengan hijaiyah lah. Sesuai dengan hijaiyah tuan-puan ya. Oke, dah. Kami ini baru belajar, mana kami tahu fathah atau fa, alif, dan ha Ustaz? Macam mana kami nak tahu? Tengok di huruf fa-nya. Sekejap tuan-puan ya. Oke, misalnya huruf fa. Oke, tuan-puan tengoklah. Ada tak fa, alif, dan ha? Fa, alif, dan ha? Tak ada. Fa, alif, ha tak ada tuan-puan. Ada tak fathah? Ada. Mana dia? Tuan-puan tengok. Baik. Nih, muka surat ke 160 lah kalau bagi tuan-puan yang ada kitab. Fathah. Ada. Fathah. Dari fathah ini nanti tuan-puan akan jumpa nanti Al-Fatihah. Ada nanti Al-Fatihah. Ada. Ustaz, kenapa dalam qomus ini tak ada patah perkataan Al-Fatihahnya? Ya sebab memang Al-Fatihah ini tak ada dalam ayat. Ini kan dalam ayat Al-Quran aja semua nih tuan-puan. Oke, boleh ya? Oke tuan-puan ya. Tapi kata dasarnya adalah Fatahah. Ini semua yang ada dalam qomus ini patah perkataan yang ada di dalam Al-Quran, yang ada dalam ayat. Al-Fatihah ini kan tak ada dalam ayat. Kan nama surah. Oke, boleh ya? Jadi yang betul adalah fa, ta, dan juga ha. Oke, yang kedua, satu lagi. Oke, yang kedua, fokus tuan-puan. Dah tengok ya, yang kedua. Misalnya saya nak, saya nak tuan-puan tulis di ruangan komen. Ya, misalnya kita ambil na'budu. Iyyaka na'budu. Na'budu ini tuan-puan, nun ain ba atau ain ba dan juga da. Tulis di ruang komen. Nun ain ba atau ain ba da. Tulis. Tuan Ahmad cepat jawab ya. Tuan Ahmad cepat jawab. Dah master tu. Okey dah. Apa dia? Dah. Okey. Apa dia tuan-puan? Tu dia. Yang betulnya apa? Ain, ba, dan juga dan. Ada tak dalam qomus ain, ba, dan juga dan Ustaz? Ada. Tuan-puan tengok misalnya di kalau ada kitab, buka muka surat ke 147. Ada. Ain, ba, dan juga dan.
Ain, ba dan juga dal. Oke ya, boleh tuan-puan ya. Dah jadi na'budu, ain, ba dan juga dal. Ini yang betul. Sembah. Maka dapatlah nanti terjemahan na'budu, kami sembah atau kami menyembah. Kami menyembah. Dari mana dapat kami, Ustaz? Nanti kita belajar. Kita belum belajar lagi. Yang penting saya nak tunjukkan kepada tuan-puan, na'budu asalnya ain, ba dan juga dal. Cantik kan bahasa Arab tuan-puan? Patah perkataannya cuma daripada apa? Daripada 3 huruf sahaja. Tulis di ruangan komen tuan-puan, faham ke tidak? Silakan. Tulis tuan-puan. Sila. Tulis di ruang komen. Dah, silakan. Oke. Boleh ya? Dah. Oke, paham ya? Oke, dah. Oke, sekarang saya ambil satu contoh perkataan lain. yang lain. Tengok tuan-tuan. Ya, saya ambil satu contoh perkataan yang lain. Tengok, fokus. Perhati betul-betul. Nah, misalnya perkataan yang lainnya tuan-tuan, kita ambil ya. Oke, tengok tuan-tuan. Oke, saya ambil patah perkataan yang popular lah. Ya, yang popular. Baik. Oke, baik. Kita ambil misalnya patah perkataan sekejap tuan-puan ya. Kita ambil misalnya patah perkataan. Oke, misalnya ialah sekejap ya. Sekejap tuan-puan. Apa yang sedang? Oke, misalnya ialah kamilun. Kamilatun. Kamilatun. Misalnya ialah kita ambil patah perkataan ya, misalnya ialah kamilun, kamilatun. Misalnya kita ambil misalnya patah perkataan. Dah. Ini dia. Kamilun, kamilatun. Satu lagi kita ambil patah perkataan misalnya yashrabu. Satu lagi kemudian ada patah perkataan masyrub. Masyrubun. Nah, kamilun, kamilatun, agak-agaknya kata dasarnya apa? 3 hurufnya apa tuh? Agak-agaknya. Tuliskan. Salah pun tak apa. Kamilun, kamilatun. Agak-agaknya tuan-puan, agak-agaknya apa 3 hurufnya? Sila. Apa dia? Tulis di ruang komen. Apa dia? Kaf, mim dan juga lam. Ini ada kaf, mim dan juga lam. Oke ya, boleh tuan-puan ya? Oke, dah. Nombor 2. Sekarang kita tengok. Kenapa kaf, mim dan juga lam, Ustaz? Di sini ada kaf. Di sini ada mim, ada. Di sini ada lam, ada lam. Di sini ada tak? Ada kaf, mim dan juga lam. Jadi alif ini tuan-puan, dia tambahan. Ta marbutoh juga tambahan. Boleh ya? Nah, yang nombor 2 yashrobu. Satu lagi masyrubun. Apa kata dasarnya? 3 hurufnya apa tuan-puan? Apa dia? Apa ini? Yashrobu dan masyrubun. Ada hurufnya ialah kata dasarnya itu shin, ra dan juga ba. Shin, ra dan juga apa tuan-puan? Shin, ra dan juga ba. Ya. Di sini ada shin tak ada? Ada ra ada ba ada.
Di sini ada tak ada juga, ada shin, ada ro, ada ba. Jadi nambah di sini wow, ini tambahan. Sini mim, ini tambahan juga. Nah, nanti insya Allah dah lama kita belajar nanti tuan-puan akan terbiasa. Terbiasa nanti melihat patah perkataan apa tuan-puan yang ada mim di pangkal ayat. Tuan-puan terus faham, ini penambahan nih pasti. Bukan kata dasar nih. Pasti nanti saya jamin tuan-puan. Sebab apa? Sebab bahasa Arab nih katanya ada pattern-pattern. Nah, itulah yang dikenal dengan istilah ilmu sorofnya. Boleh tuan-puan ya, yang tuan-puan belajar dengan Ustaz Agung lah. Nah, itu terbaik tuh, bagus ilmu sorof tuh. Oke, boleh tuan-puan ya. Dah, setakat ini tuan-puan jelas ke tidak? Dah. Oke, jelas ke tidak? Oke, jelas ke tidak tuan-puan? Tulis di ruang komen. Oke ya, dah tuan-puan ya, boleh ya, jelas ya. Oke, dah. Sekarang untuk bekal, supaya ada yang tuan-puan bawa balik, kita ambil satu kata dalam komus. Oke, nih komus. Kita mula dulu dari Hamzah. Hamzah ya, Hamzah. Oke, komus ini tuan-puan, dia ada tabel kotak-kotak nih. Kotak-kotak ini kan, ada 1, ada 3, ada 2. Oke, ada 4. Oke, yang akan saya bekalkan untuk tuan-puan ingat di rumah, ya, 1 saja tak payah banyak. Kalau senang 2. Tapi saya tak nak banyak-banyak. Yang 3 dan 4 saja. Apa maksud 3 dan 4? 4 ini yang selalu sangat kita jumpa dalam Al-Quran. Dia 4. Kalau 3 selalu, tapi tak selalu sangat. Ada keterangannya tuh. Kalau 2 jarang-jarang. Kalau yang 1 kotak tuh kadang-kadang sikit sangat kita jumpa. Jadi yang akan saya bekalkan supaya tuan-puan nanti ada ketika baca Al-Quran tahu terjemahannya, kita bagi 1-1 saja. Kalau tak 1-2. Boleh ya? Oke. Muka surat 66. Dah. Oke, Puan Radin Tumina. Oke, abidun. Alif tu imbuhan ke? Iya, alif tu imbuhan juga. Oke, boleh ya Puan Radin Tumina? Muka surat 66. 66. Oke, komus yang pertama yang kita hafal lah tibanya. Yang tuan-puan ingat-ingat sampai minggu depan, sampai kita jumpa lagi minggu depan. Apa dia tuan-puan? Itu adalah Hamzah, ba dan juga dal. Hamzah, ba, ya, ba dan juga dal. Oke, dal. 3 huruf ini. Dah. Hamzah, ba dan juga dal. Disinilah nanti tuan-puan akan dapatkan patah perkataan abadan. Abadan itu apa tuan-puan? Selama-lamanya. Dah. Jadi kalau ada orang kata abadan sampai bila-bila, selama-lamanya, tak ada terhad waktunya. Dah. Di mana yang kita selalu jumpa di dalam ayat Al-Quran? Di ayat yang menggunakan patah perkataan khalidina fiha abadan. Khalidina fiha abadan. Ini dia tuan-tuan. Ini selalu kita jumpa. Khalidina fiha abadan. Mereka kekal. Fiha, di dalamnya. Di dalamnya. Abadan, selama-lamanya. Tengoklah konteks ayat antara syurga dan neraka. Syurga dan neraka, dua-duanya abadan, tuan-tuan. Khalidina fiha, kalau tak masuk neraka, kekal di dalamnya, itu berkenaan dengan orang kafir lah. Ya, orang kafir. Dan juga khalidina fiha abadan, orang mukmin.
Orang yang beriman nanti kekal di dalam surga. Insya Allah. Boleh tuan-puan ya? Jadi abadan itu selama-lamanya. Kalau ada orang kata la uhibbuka abadan. La uhibbuka abadan. Aku tak akan pernah menyukaimu selama-lamanya. La uhibbuka abadan. Oke, boleh ya? Jadi kalau tuan-puan jumpa ayat khalidina fiha abadan. Ini abadan ni maksudnya selama-lamanya. Sampai bila-bila. Oke, dah. Oke, boleh tuan-puan ya? Dah, tulis di ruangan komen tuan-puan. Nampak ke tidak? Sila. Dah, itu saja. Tak payah banyak-banyak. Oke, saya memang apa namanya tuan-puan? Biarlah sikit-sikit, kan? Biarlah sikit-sikit tuan-puan. Ya, yang penting ada yang dapat tuan-puan bawa balik lah. Ya. Maka, oke, itu dia tuan-puan pertemuan kita kali ini. Dan saya fokus lagi, saya tunjukkan lagi kepada tuan-puan, fokus kelas kita adalah kata dasar. Yang mana dari kata dasar ini tuan-puan akan jumpai nanti patah-patah perkataan yang lain yang berkait dengan kata dasar ini. Ya, oke. Oke, boleh tuan-puan ya? Terima kasih banyak. Jazakumullah khairan katsiran. Dan semoga pertemuan kita ini diberkahi dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, tuan-puan ya. Oke, baik. Dan saya mengucapkan ribuan terima kasih banyak kepada tuan-puan dan mohon maaf kalau ada kesalahan dan kesilapan dalam mengajar ini ya. Untuk kitabnya, tuan-puan kalau nak kitabnya boleh tuan-puan dapatkan di Facebook Pusat Tahfiz At-Taqwa, ada nomor admin di situ, boleh tuan-puan hubungi tuan-puan ya. Oke, baik. Terima kasih banyak-banyak dan semoga tetap istiqomah tuan-puan. Kita jumpa lagi minggu depan insya-Allah dalam kajian yang seterusnya. Tersasar mencari kata dasar. Itu yang akan kita bincang minggu depan insya-Allah. Oke, kita jumpa lagi. Saya ucapkan saya tutup kelas kita dengan bacaan Alhamdulillahirabbil alamin dan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita jumpa lagi tuan-puan ya. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi tuan.